friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, Lina hari ni jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat jus juga. Ya kan, anda semua tak tahu nak buat jus apa untuk Deepavali kali ni. Fikir-fikir, okey. So, hari ni Lina nak bagi tips yang baru. Hari ni Lina nak buat apa tahu? Lina nak buat air jus bandung nata de coco. Yes, memang yang ni senang untuk buat dan sedap untuk diminum. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Okey, sekarang jom kita tengok bahan-bahan dia. And then kita kena masukkan susu sejat. And then kita nak masukkan nata de coco. Okey, nata de coco Lina ambil kali ni lychee flavor. And then rose. Okey, rose essence. Ini apa ni? Perisa rose. Okey. And then air sirap. Okey. Okay, first Lina masukkan air. Air ni Lina masukkan air filter ya. Dan masukkan rose sirap. Color ni kena dark color tau. Baru kita masuk milk. Susu tu dia nampak terang. Bukan terang, nice color, pink color. Dan masukkan susu cair. Dan masukkan sugar syrup. Yang ni up to y'all ya. Okay, sekarang Lina nak masukkan nata de coco. Yang ni lychee flavor ya. Senang, itu je. Tengok dia. Nata de coco, air bandung nata de coco, very nice. And then some more this nata de coco ni lychee flavor tau. So nice. Mesti buat untuk Deepavali. Ramai akan suka. Jangan lupa untuk like and share this video ya. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye.